Awak ke ubat eh? Ubat. Kau ubat demam, ubat batuk. Okey. Sikit. Sikit. Makan kena. Makan. Saya mau bang. Makan. Cepat. Satu, dua, tiga. Lagi sikit lagi. Sikit lagi. Ah. Buat buat apa? Sikit lagi. Buka mulut. Dah makan. Makan. Bye-bye. Sikit lagi. Ah, main air. Minum air. Minum air. Sikit lagi. Ni sikit lagi. Ubat sesama. Ubat sesama. Sikit. Jom. Jom. Sikit. Masuk mulut. Buka. Yang malas tu. Tak.